amat sejahtera kepada yang, kalau ada yang bukan beragama Islam lah. Okay. Uh, so, bertemu lagi sekali saya untuk sesi petang ni dalam topik yang seterusnya iaitu technical knowledge untuk creative content video class. Okay. So, pada petang ni saya akan sentuh benda-benda uh, yang lebih technical lah. Kalau macam pagi tadi kita tengok banyak lebih pada theoretical. Okey, teori. Maksudnya uh, production planning, pre-production, konsep, kemudian apa yang kita perlu buat uh, dari segi documentation sebelum kita hasilkan sesebuah video, okey. Kemudian pada petang ni kita akan lebih fokus kepada a uh, practical pula. Okey. Dan saya kalau praktikal ni dalam masa 2 jam ni kalau saya nak sentuh dari segi kalau kita nak buat skrip ataupun kita nak syuting memang tak sempat lah kan Okay saya cuba ambil part editing tu Okay untuk sebagai kita punya technical knowledge yang kita buat secara praktikal lah uh, Walau bagaimanapun kalau uh, Untuk sesiapa yang dah download uh, KineMaster ataupun Resolve Boleh guna okay ikut cara yang macam mana saya buat tapi kalau kamu ada editing software sendiri yang kamu rasa uh, kamu akan gunakan pun tak ada masalah. Sebab proses dia lebih kurang sama je. Cuma yang untuk mobile phone ni dia lain sikit lah. Sebab dia cara kerja dia lain sikit tapi untuk macam Resolve, Premiere Pro dengan Final Cut Pro ke Avid, Vegas. Proses untuk edit dia secara basic dia lebih kurang sama. Cuma kadang-kadang dia punya terms, dia punya kedudukan, tool tu mungkin berbeza lah. Macam Premier tak silap saya dia guna istilah razor kan. Tak silap razor ataupun final cut dia guna istilah blade. Ha, tapi sama je fungsi dia untuk buat split. Okay, split clip. Ha, tapi sama je fungsi dia. So, saya tak pasti. Saya ke saya tersilap ter tertukar antara dua tu lah. Okay, tapi fungsi dia lebih kurang sama. Sama ada dia, untuk split split kita punya clips. Ha, so, kalau pun Okay. Ada kesukaran untuk install ataupun untuk gunakan kedua-dua aplikasi tersebut. Saya cuma harap anda boleh join khusus ni untuk tengok flow macam mana kita buat editing. At least kamu boleh tahulah. Okay. Kita boleh tahu dan boleh praktis kemudian hari. Tak tak apa, tak boleh buat uh, ikut step by step. Kita boleh uh, tahulah kita boleh tengok. At least kita boleh tengok dan boleh join. sekurang kurangnya ada contribution dalam kita punya kelas. Okay. Ya. Yeah. Sama macam Premiere Pro. Betul-betul Da Vinci lebih kurang sama macam Premiere Pro. Saya biasa guna Final Cut sebenarnya. Final Cut dan juga Premiere sebelum ni. Okey. Uh, saya tengok Da Vinci dia macam combine dua-dua tu sekali. Okey. Uh, tapi Da Vinci dia ada yang free kan. Kalau ada yang free buat apa nak beli yang bayar macam tadi dia cakap kan. Dah ada yang free buat apa nak, berapa nak pakai yang bayar lagi kan. Pakai je lah yang free tu. Uh, sebab ah uh, black magic davinci resolve ni dia punya target market dia bukan untuk software dia. Dia target market dia untuk dia punya hardware, equipment dia. Okey macam editing dia dah ada keluarkan speed editor, untuk color grading dia ada dah deck dia untuk color grade, uh, dia jual benda-benda macam tu. Okey tu dia punya target market dia. Sebab tu dia berani keluarkan software dia secara percuma kepada industri. Okey, kepada industri tau bukan kalau macam Autodesk dia keluarkan software dia percuma untuk akademik untuk student license kan. Ha, untuk student saja dia gunakan software dia percuma untuk 3 tahun. Ha, tapi kalau Black Magic ni dia berani keluarkan untuk industri boleh guna. Okey, software dia secara percuma tanpa ada watermark apa-apa. Kalau macam KineMaster, kalau yang saya pakai ni pun saya tak pakai yang full version, saya pakai yang standard version je, bukan yang premium. Saya saya dah offkan langganan saya. Kecuali kalau saya betul-betul nak produce untuk uh, video untuk klien, mungkin saya akan kena langganan sebulan RM19. Ha. Tapi kalau saya tak produce, saya tak langgan ha. So untuk yang tutorial saya nanti Saya akan guna yang Yang tak full okay. Untuk yang penting kita dapat uh, Outcome kita, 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 kita dapat lah Apa yang kita nak, proses editing tu kita dapat Cuma dia ada watermark Kalau KineMaster yang tak full version Dia ada watermark lah Watermark KineMaster tu ha. Okay Walau walau bagaimanapun untuk technical knowledge saya akan sentuh sikit-sikit lebih detail berbanding pagi tadi. Okey, tentang proses production lah. Macam yang saya cakap tadi, ini topik-topik yang saya akan saya akan cuba sampaikan, kongsikan dengan anda semua peserta untuk bengkel uh, streaming ni. Okey dalam topik video production saya akan kongsikan uh, video production tool and equipment maksudnya equipment apa yang biasa digunakan kita nak pergi shooting kan tadi kan saya ada kita ada equipment list tapi equipment apa yang biasa yang, yang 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 ni saya cadangkan lah. tapi saya tahu kalau ada di antara anda semua kat luar sana yang mungkin memang dalam industri mungkin guna alat-alat ni bagus boleh je sharing kat dalam ni kita chatting kat sini kita sharing je benda-benda yang bagus yang anda rasa berbaloi boleh beli dengan harga yang murah mungkin okey tapi kualiti dia sama dengan yang high end punya ha, tak ada masalah okey kemudian kita akan saya akan share basic camera format penting untuk editor okey untuk video editing ni dia kena tahu camera format juga okey bukan cameraman je kena tahu okey editor pun kena tahu camera format tu shooting format apa okey dia jangan nak main terima aje footage tanpa dia tahu camera format dia kemudian basic camera works Okay. Camera works ni macam yang saya, saya cakap pagi tadi uh, Camera works ni macam dari segi movement Camera angle, camera shot, kemudian Ada uh, uh, lagi lah nanti kita akan go through lah eh Saya pun tak ingat dalam slide ni ada okay. Dan juga last kali baru kita akan pergi ke practical Video editing technique sebab kita ada masa 2 jam okay. Saya ada sharing kat kamu semua footage uh, National Geography tak silap? Uh. National Geography tentang Age of Airplane. Ha, so nanti kita boleh try edit tu trailer lah. Trailer dalam lebih kurang dalam uh, trailer dalam 2 minit kot. Tak sampai saya rasa. Trailer tu sekejap je, ringkas je. Ke tak sampai seminit pun. Okey. Kita pergi kepada tool and equipment. Ah, ha, share screen eh. Boleh share screen eh. Ha, kita terus share screen lah. Senang. Ha, okay Okey. Ha. Ah. Rupa. tadi saya dah tanya dekat penganjur dah, dia kata boleh. Okay, so, uh, tool and equipment for video uh, for video production. Okay, apa tool equipment? Untuk video production ni, saya boleh bagikan kepada tiga equipment yang paling utama lah. Iaitu kamera, sound equipment dan juga lighting equipment. Okay, kadang-kadang ada equipment-equipment lain yang mungkin digunakan lah. Macam clipper board, tu kira equipment juga kan. Bukan props, ok. Tapi dia bukanlah satu yang kata orang tu priority ataupun sangat penting untuk video production. Tapi dia sangat membantu video editor sebenarnya, clipper board. Tahu kan, clipper board tu yang bunyi, yang apa macam bot uh, board putih tu yang ada uh, scene apa, Take one action, talk. Uh, dia bunyi talk tu. Itu ha, dia panggil clapper board lah. Okay. Uh, tapi saya bahagikan kepada tiga equipment yang paling penting lah. Kita kena tahu. Kamera, sound equipment dan juga lighting equipment. Okay. Contoh-contoh kamera yang biasa digunakan untuk video content creator sekarang ni. Okay. Uh, saya rasa yang pertama tu yang paling uh, majority guna lah. Kan? DSLR ataupun mirrorless camera. Okay. Uh, Camcorder yang besar sikit tu Mungkin kurang orang pakai Lagi-lagi untuk video content creator Kecuali biasanya untuk industri Yang memang production Yang memang buat uh, video corporate Yang bajet lebih besar mungkin gunalah Tapi sekarang ni pun mereka dah beralih Arah kepada mirrorless camera Saya, saya rasa saya tengok banyak Yang dah beralih arah kepada Mirrorless, mirrorless camera lah okay, Yang paling popular dah pastilah Sony A73 kan uh, Siapa tahu siapa tak kenal Sony a7iii kalau dia dia join uh, apa industri video making ni uh, tak tahulah nak cakap apa kan Sony a7iii antara yang hangat lah hot sekarang okey uh, dia mirrorless camera okey uh, kemudian Panasonic macam Panasonic GH5 tak silap saya ke GH6 dah keluar saya pun tak pasti saya guna Panasonic GH5 okey tu sebab ada dekat kulit saya lah Okay. Panasonic GH5 pun mirrorless camera dan Canon pun ada juga keluarkan mirrorless camera dan juga DSLR camera. Cuma biasanya kalau student minta suggestion antara Canon dengan Nikon dulu dulu berlawan hebat Canon dan Nikon kan. Tapi bukan mirrorless lah DSLR. Okay. Uh, Canon dengan Nikon saya lebih cadangkan Canon sebab Canon ni dia lebih sesuai untuk videografi uh, sebab feature-feature untuk videografi ada kat Canon. Kalau Nikon ni dia lebih ke, berat kepada fotografi. Maksudnya still foto lah. Sebab feature-feature untuk still foto dia berat kepada pengguna Nikon. Ha, tapi sekarang ni video yang paling otai sekali Sony lah. Sony A7 III. Ha. Okay. okay. Kemudian action cam. Action cam pun membantu lagi-lagi kalau kita nak buat vlogs vlog ataupun tempat-tempat uh, yang mungkin uh, memerlukan uh, membahayakan equipment kita. Contohnya macam kalau kita nak pergi ke laut, okey, berkayak ataupun uh, downhill naik basikal kan. Takkan kita nak ikat kamera mirrorless Sony A7 III kita tu kat dada kan. Okey, so kita akan gunakan action cam. Action cam ni antara yang popular dah pastilah GoPro. Okey GoPro. Okey bajet dia dalam 600 hingga 3000. Okey saya saja kongsikan anggaran harga supaya siapa-siapa yang bercadang untuk uh, membeli dia boleh tahulah bajet dia berapa, harga anggaran dia. Kalau SJ Cam tu biasa dalam 600 ke ataslah. Okey. Ah, rate to next level betul. Rate to next level. Untuk filmmaking kita akan guna rate a uh, Ari Okay, Red Dragon, okay, Ari Alexa, itu untuk kamera-kamera yang next level. Yang ini kita fokus kat video production untuk kreatif content. Biasa kalau kita nak buat streaming punya apa, uh, kita nak uh, publish dekat YouTube channel kita. Uh, okay. Sony VS Canon. Oh, tadi saya tak cakap Sony VS Canon, saya cakap Canon VS Nikon. Okay, Canon VS Nikon. Okay, Sony mirrorless dah cukup low light dia, dah cukup bagus dah. Okay. Uh, saya pun uh, nak kata uh, profesional sangat pasal ciri-ciri kamera ni tak adalah sangat sebenarnya. Okey, saya tak sempat nak nak apa nak kaji betul-betul pasal kamera wish one yang paling terbaik apa-apa pun sebenarnya dia bergantung kepada man behind tool. Okay, what dia adalah man behind tool. Maksudnya siapa yang orang yang pegang tool tu. Walaupun dia pegang kamera uh, murah sekalipun contohnya Tapi dia pandai cari angle, posisi, composition yang bagus Dia akan dapat outcome yang lebih baik Betul tak? Uh, so apa-apa pun dia terpulang kepada main behind tool Okay siapa orang yang pegang kamera tu Tapi kalau dapat tool yang bagus dengan orang yang bagus tu lagi baik Betul tak? Okay uh. Okay kemudian handycam Uh, Sony Panasonic Canon Okay Okay Ini handicap ni dah kurang Kurang lah orang pakai sekarang Kecuali amateur user Okay amateur user yang betul-betul lah -betul lah Saya cadangkan better guna handicap Sebab dia lagi mudah Berbanding DSLR Ataupun mirrorless Agak kompleks sikit kan Okay amateur user ni Betul-betul macam kadang-kadang itu Saya ada buat suggestion untuk sekolah rendah punya online learning lesson Uh, sekolah nak buat uh, sekolah rendah lah dia nak buat uh, macam sekarang ni kan dah sebab pandemik ni kita dah banyak online classroom kan uh, so cikgu-cikgu pun dah mula start buat video sendiri Baguslah So saya cadangkan beli handycam je Lebih mudah untuk digunakan okay? Uh, Pacak rekod Dah kan, Tak payah nak setting, setting sangat Dia punya Uh, apa Dia punya Kata orang tu ISO ke apa kan uh, Walaupun handycam pun boleh setting ISO juga dia Tapi dia ada yang Otomatiknya uh, standard use -nya. Senang okay. uh, Smartphone pun tak ketinggalan Sekarang smartphone pun dah berlumba-lumba Untuk ke arah mobile Videografi okay. uh, Bukan setakat untuk editing juga Dia guna KineMaster tapi uh, Futures camera tu Sendiri pun dah macam-macam dah sekarang Sampai ada 5 lens kan. 4 lens. Dia ada stabilizer lagi dekat lens tu. Okay. Dia ada gimbal. Gimbal dekat lens tu ada gimbal. Uh, lagi best. Okay, untuk untuk stabilkan image tu. Uh, sekarang ni kamera handphone pun dah semakin rancak dah. Uh, even handphone pun dah boleh producekan quality video untuk siaran Netflix sebenarnya. Okay. Nanti saya tunjukkan. Saya ada sharing sikit nanti. Okay. Channel handphone boleh buat produce untuk siaran Netflix. Okey. Kemudian video untuk untuk uh, seterusnya adalah sound, sound equipment lah. Okey, kita ada hmm, um, clip mic. Oh, gambar clip mic saya hilang. Tapi semua tahu kan bentuk clip mic tu yang yang biasa kita akan clip dekat baju. Okey, tu clip mic lah. Uh, biasa kalau kita shooting drama ke apa kita kalau kita guna clip mic tu dia akan sembunyikan belakang baju dia atau belakang tudung kan supaya tak nampak clip mic okey kemudian kita ada cordless mic macam Sony Sennheiser Rode Saramonic ni antara yang boleh saya katakan ramai yang orang pakai Rode ni antara yang popular lah ramai yang orang pakai Rode uh, saya saya uh, Rode Wireless Go nama dia betul tak kan Rode Wireless Go okey Ha, dia ada receiver dan juga dia ada transmitter. Biasanya yang yang ada hijau-hijau tu dia punya receiver rasanya. Ha, transmitter dia yang tak ada. So transmitter tu, actor tu akan pakai yang transmitter. Receiver tu dia akan connect dengan kita punya kamera untuk dapatkan data audio tu. Okay, sama juga dengan ceremonik ni. Kemudian condenser mic untuk... Biasa untuk condenser mic ni untuk rakaman studio lah. Uh, kalau kita nak buat dubbing sendiri ataupun kita nak buat voice over suara ala... Apa, saya tak dengar lah bulan ni. apa uh, Rasa macam kurang dengar. Mungkin saya tak, tak tengok TV ke apa kan. Uh, ni yang... Apa? Uh, kurma tu. Macam mana dia bisik-bisik tu? Uh, ya yeah. Kurma Yusuf ha Yusuf Tayyub. Uh, okay. Uh, so untuk hasilkan video, uh, audio quality yang macam tu biasanya kita akan gunakan... Uh, condenser mic. Okay. Condenser mic ni pun ada yang murah je. Ada yang RM300. Made in China. Saya pun beli yang tu je. Untuk pakai untuk online classroom saya. Okay. Uh, tapi kalau kita nak yang kualiti bagus, kadang kita kena pilih jenama yang lebih baik lah. Macam Sennheiser ke Rode ni antara yang popular lah. Okay. Kemudian kita ada portable recorder. Ha, uh, ni banyak uh, memang production yang betul-betul production dia akan menggunakan portable recorder ni sebab dia ada yang ni tak salah saya H6. Okey H6 ni maksudnya dia ada 6 channel audio. 6 channel audio boleh masuk dalam recorder dia dan dia ada memory card eh. Dia ada memory card dia akan capture audio tu dalam memory card dia dan dalam pada yang sama dia akan send data tu ke kamera juga. So dia ada dua backup data. Dalam kamera ada capture, dalam memory card dia pun ada capture juga untuk zoom. Ni model zoom dan juga test cam. Test cam ni, zoom dan test cam ni antara yang popular lah. Siapa yang pernah join production video untuk broadcasting ke, biasa, biasa nampak brand macam ni. Okay, zoom dan test cam. Ah Ada yang pakai test cam lagi. Okay, okay betul. Dia boleh support banyak channel audio. Kalau kita nak ambil ambien lain, kita nak ambil dialog bunyi lain, kita nak ambil uh, dialog A dengan dialog B tu, dia ada mic dia sendiri kan. Uh, dengan ambien dia sekali kita boleh ambil. Okay? Dan dia punya mikrofon yang bagian atas tu pun dia boleh tukar-tukar. Dia boleh tukar yang uh, sama ada yang pola berbeza lah. Kan biasa audio record ni dia ada pola-pola dia. Okay? Kemudian uh, smartphone pun tak ketinggalan juga. Boleh record audio. Boleh record audio. Okay? Paling-paling saya pernah nampak Kadang, kadang production TV pun untuk broadcasting pun dia guna smartphone untuk record audio uh, host dia jauh kat ujung. sana contoh host dia jauh kat ujung kan dia record dari jauh lepas tu host tu pegang pegang handphone je untuk bagi uh, suara dia clear dengar kemudian baru dekat post post production punya proses, baru dia akan send data tu untuk synchronize kan dengan visual dia okey lagi satu lighting uh, lighting ni saya tunjuk yang yang murah lah. Saya tak nak tunjuk Ari ke kan. Ari mungkin mahal. Okay. Uh, kemudian saya tunjuk yang murah sekarang ni. Dah banyak dah LED light ni. Okay. LED light ni brand Godox. Brand macam-macam lah. Ada Nangguang ke apa yang saya pakai. Okay. Nangguang. Saya pun lupa nama dia. Okay. Okay. Kemudian uh, LED ring light ni uh, lagi murah kan. Kalau kita memang mungkin bajet tak berapa nak keras. Okay. Macam tadi cakap kan, modal tak tinggi kan. Modal tak juta-juta. Okay. Kalau untuk studio, tak ada masalah saya rasa. Untuk studio lah, LED ring light. Okay. Pun dah cukup dah. Berlambak sekarang ni jual LED ring light. Tapi untuk proper punya, pakai LED light yang petak tu lah. Ataupun yang macam godok tu, yang macam fotografi pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Yang penting cahaya tu kita dapat, kita dapat cover yang 3 point lighting tu kan. Paling-paling three 3 point lighting ataupun 2 point lighting. Biasa digunakan Okay Kemudian uh, Tool yang Option yang seterusnya uh, Portable up, Pop-up green screen Okay Ni pun sesuai untuk studio Okay Sebab uh, Dia tak sesuai untuk Betul-betul VFX Sebab dia tak full Maksudnya kaki dia tak cover Okay Walaupun nampak macam kaki cover tu kan Tapi dia tak Kaki dia tak cover Tapak kaki tu nampak Nanti Okay Tapi dia lebih kepada yang Nak buat video uh, Dalam studio lah uh. Kalau streamer biasanya pakai yang macam ni lagi mudah kan. Okay. Dia ada macam-macam jenis brand. Elgato antara yang mahal lah. Saya tengok dalam seribu empat ke lapan ratus ke seribu empat. Saya tengok dekat Shopee tu. Saya baru beli Selen. Eh, Dukem ke Selen lah. Dalam tujuh ratus ringgit. Itu. Saya beli untuk saya punya college lah. Okay. Elgato agak mahal. Tapi fungsi dia sama je sebenarnya. Cuma mungkin kualiti kesedapan nak naikkan turunkan dia tu uh, mungkin berbeza lah. Okey. Mobile videografi. Uh, ni adalah mobile videografi. Okey. Uh, mobile videografi pun tak ketinggalan dia ada macam dia punya industri dia sendiri tau. Okey. Dia dah ada keluarkan equipment-equipment equipment dia sendiri. Macam ke, kat sini kita tengok ada hand grip. Okey. Hand grip antara yang popular jenama Beast kalau tahu lah siapa yang biasa buat uh, mobile videografi. Okay, saya kurang biasa tapi pernah juga belajarlah study pasal mobile videografi ni. Okay, antara hand grip yang popular je nama BIS. Okay, kat Lazada ada betul. Lazada, Shopee ada jual. Uh, ni dia siap package dengan microphone, lighting. Okay, dan juga dia punya untuk hand grip dia tu. Pegang kiri kanan ni. Okay, ada water balance lagi kat sini untuk tengok shoot kita tu balance ke tak. Okey, ha ni pun sama. Okey, ni dia pakai Osmo Pocket, silap saya. Okey, dia attachkan Osmo Osmo Pocket supaya handphone dia boleh jadi macam viewfinder lah. View, viewer untuk Osmo Pocket dia. Okey, ni adalah apps apps untuk mobile videography. Saya bagi sekali jalan je eh sebab saya tak fokus sangat kat sini. Okey. Ini adalah apps untuk kamera eh, kamera. Kamera DJI Okay, kalau kita pakai Osmo Pocket, kita pakai kamera lah. Ni Pro. Yang popular ni lah, Filmic Pro. Tapi untuk, dia ada Android dan juga uh, iOS lah, saya Filmic Pro. Tapi kalau yang Pro Movie dengan Mavis ni macam untuk iOS saja. Tapi Filmic Pro ni antara yang otai lah. Untuk video camera apps. Uh, maksudnya kita boleh buat uh, white balance, kita boleh set kita punya up, aperture, shutter speed, ISO. Semua dekat Apps ni, okay? Filming Pro, okay? Kalau siapa-siapa yang nak betul-betul hardcore untuk buat mobile videogra, mo apa? Mobile videografi, okay? Boleh install apps ni, tapi berbayar lah. Ah, Filming Pro ni berbayar, Alak tapi saya rasa berbaloi lah. Kalau betul-betul dia memang nak, nak hardcore untuk mobile videografi, okay? Ini adalah apps, apps untuk uh, editing dia, okay? Kinemaster, Filmora, uh, iMovie, Movisto dan juga Premiere Rush Okay yang ni Saya rasa Filmora tak berbayar Tapi dia ada yang berbayar juga Okay iMovie tak berbayar Tapi Cons dia iMovie ni hanya untuk iOS saja. Okay Movisto ni iOS dengan Android Rush pun sama iOS dengan Android Kinemaster pun sama iOS dengan Android Okey. Okay Uh, ni yang ni saya tunjuk contoh. Okey, salah satu salah seorang antara uh, kata orang tu hardcore dalam mobile videography, Steven Soderbergh. Okey, Steven Soderbergh ni dia merupakan uh, producer untuk filem Ocean X. Okey, siapa tahu Ocean X tu macam sekumpulan orang merancang untuk merompak ha, uh, itulah lebih kurang. Dia ada Ocean 12, Ocean 8 kan. Okay. Uh, so dia memang uh, Hollywood filmmaker lah. Okay. Uh, di antara filem pertama yang dihasilkan dengan phone adalah Unseen ni. Okay. Unseen ni adalah filem pertama yang dihasilkan dengan menggunakan phone. Okay. Dan ditayangkan secara online tak saya-saya. Tapi bukan Netflix eh. Okay. Selain daripada Steven Soderbergh, kita boleh tengok kat sini. Saya tunjuk satu contoh oh, ya, ya. video. Okey, yang ni hasil karya David David Lynch tak saya. Okey, dia merupakan producer untuk filem uh, John Wick. Okey, kita tengok eh. Saya akan share audio dia dekat sini. yang saya tunjuk ni memang dia untuk iPhone lah Tapi sebenarnya kamera lain pun sekarang dah berlumba-lumba Oppo pun sekarang dia dah fokus kat video kan Okay, Oppo saya tengok dia dah fokus kat dia punya video video kamera lah Okay, sebab masing-masing dah berlumba-lumba Benda satu benda yang baik lah pada saya Persaingan yang sihat Berlumba-lumba untuk hasilkan satu benda yang semakin berkualiti kan? Okay Ha, ada yang tanya kat sini uh, 7 Plus okey ke? Ha, saya pun pakai 7 Plus ni. Okey je. Okey. Uh, macam saya cakap tadi, main behind the tool tu lagi penting kan. Ah uh, okey. Kemudian nak tengok tak macam mana behind the scene uh, short film ni dihasilkan. Okey, kita tengok ni David Leach eh. Dia merupakan producer untuk filem John Wick. Uh, John Wick. Siapa tak kenal John Wick kan. Okey. Leach and welcome to our snowball fight. I was really uh, excited about the idea because it is kind of like an underdog story. We have this young female protagonist who is in a snowball fight with her brother. Our girl at the beginning of this piece is like under fire and we see her distressed and we're in this sort of emotional state like is she gonna make it? And we get to see our young group of underdogs rise up to the occasion and take down her brother and win the prize of the teddy bear. You don't need all the equipment I had on these big Hollywood movies to tell a great story. We're getting creative with the flexibility of the camera, how light they are and how mobile they are. Things that are hard to simulate with big film cameras. We were able to make this classic Kung Fu composition very quickly and easily. It was fun. I could tell from the first shot where we had the backlight going through the smoke and she's running at 4K, 60 frames per second. And it was really beautiful and epic and again we were embracing the strengths of the camera. When you're planning a, a action scene, the most important thing is the character. In this piece, how does the choreography tell us a story about our protagonist? We had X amount of stuntmen, but we really needed young kids. So my stunt team trained them to be basically stunt performers, and that's been really fun. Go! Hopefully, this piece can inspire filmmakers to take the advice out and be as creative as we were here. Thank you, everybody. Okay, tu nampak kan tadi macam ni dia gunakan kamera tu, dia kreatif, dia dia tahu kamera tu ringan, so dia macam-macam dia boleh buat. Berbanding kalau kita kita pakai Red ke Ari Alexa ke mungkin berat kan. Takkan nak letak Red tu sampai baling Red tu kan. <laughs> baling atas perisai kan. Ha mesti sayangnya. Okey. Ha, tapi tak tak tahu juga kalau ada production yang gila mungkin dia buat juga Ah ha, okey. Ha, so ni contohlah, contoh mobile mobile videografi. Okey, siapa-siapa yang rasa nak Uh, buat kreatif content dengan menggunakan mobile phone okey mungkin dia boleh invest something dekat hand grips kemudian uh, audio recording dia improvekan lagi sebab dia limit apa dia kata orang tu uh, benda tu boleh add on lagi okey contoh macam uh, lighting tadi had, apa audio dia okey okey so kita akan pergi kepada isu yang lebih teknikal lepas ni iaitu basic camera format format apa yang sesuai ataupun yang biasa digunakan siapa-siapa yang baru nak berjinak mungkin tak tahulah atau siapa-siapa yang sebelum ni tak pernah buat video mungkin tak tahu tapi saya yakin ramai yang mungkin saya tengok dalam chat ni ramai yang ada apa knowledge pasal video ni sebenarnya so benda tu kalau nak kongsi mana yang lagi baik boleh kongsi dalam chat saya tak ada masalah eh sebab saya pun dalam format dalam proses belajar juga. Sebab benda ni teknologi kan, setiap hari akan ada perubahan. Setiap hari ada benda baru keluar. Ha, so saya pun tak terkejar-kejar lah. Saya pun terkejar-kejar juga nak tahu apa benda-benda baru yang saya tak tahu. Okay. Basic camera format, normally biasa kalau saya jumpa mana-mana videographer dia akan ataupun video maker dia akan guna format ni lah. Okay. Aspect ratio 16 by 9. Okay. Kebanyakannya. Tak ada dah orang, -orang guna 4 by 3 lagi. Okey, uh, video format 1080 HD. Okey, video resolution. Okey, kalau 1080 HD, resolution dia memang tulah 1920 1080 dia punya height dengan dia punya width. Okey. Tapi frame per second dia tu 25 frame per second standard video. Okey. Untuk selamat dekat Malaysia ni, better guna 25 frame per second. Okey. Ah 4x3 Snyder. Snyder Justice League guna 4x3. Saya pun baru tengok itu. Okey, dua minggu lepas Snyder Justice League. Okey. Uh, dia, dia, dia saja kan nak buat macam 4x3 kan Padahal shooting tu saya, saya rasa memang dia wide Tapi dia saja nak tunjukkan dia square sikit uh, Snyder style lah konon-kononnya Okay Biasa untuk konten YouTube uh, Saya boleh cadangkan durasi dalam 1 hingga 4 minit tu dah cukup bagus lah Okay, Kalau boleh kita jangan terlalu panjang sangat dan jangan terlalu pendek sangat pun Iyalah, bawah satu minit tu terlalu pendek. Uh, biasa satu hingga empat minit ni yang senang orang nak tengok dekat YouTube. Okay, sambil-sambil uh, duduk lepak kat mama, uh, apa duduk tunggu bas, tengok kejap layan di, layan video kat YouTube kan. Satu hingga empat minit ni uh, durasi yang biasa lah orang pakai. Okey, baik semula kepada 25 frame per second tu. Dia ada biasa kat Malaysia ni kenapa saya pilihkan 25 frame. Okey, sebab kalau ikut standard TV broadcasting kat Malaysia ni ada, ada 25 frame. Kita tak tahu video kita ni sampai tahap mana nanti. Okey, kadang-kadang kita buat memang untuk YouTube content, tapi tiba-tiba ada syarikat TV minta footage tu untuk dia orang dia orang nak beli footage tu uh, apa video tu bukan footage eh dia orang nak beli footage ataupun dia orang nak beli video tu untuk diorang uh, broadcastkan dekat channel TV uh, Kalau kita buat standard ikut diorang punya format lagi selamat Benda tu kita tak tahu in future macam mana kan Sampai ke mana video yang kita buat tu Okay, kalau kita buat bawah 25 frame mungkin akan ada jitter Jitter tu macam dia tak smooth lah pergerakan dia kan Bawah 25 frame Nanti kita akan cerita detail pasal frame ni Okay, format uh, yang saya cadangkan kat sini Uh, MP4, MOV ataupun WMV. MP4 ni paling best lah setakat ni saya rasa. Okay, MOV dia lebih kepada untuk Apple komputer, WMV untuk uh, Windows komputer. Tadi saya tengok ada yang cakap MKV, betul tak? MKV eh. Uh, MKV ni biasanya untuk uh, bila video tu kita dah stream kan dia akan dia akan format MKV, dot .mkv ya. Tapi biasanya uh, kalau kita pakai editing software, kita akan export ke format MP4. Kebanyakannya lah, jarang orang guna MKV. Okay, MP4 sangat-sangat orang guna sekarang ni. Okay, saya sangat-sangat cadangkan MP4 aja. Okay, audio format ni kita pakai yang standard lah, stereo 48. Ya, yeah, ya, yeah, 25 frame memang biasa saya kat produksi akan guna 25 frame. Okay. Oh, default OBS boleh record dalam format MKV eh. Oh, yang tu saya tak pasti sebab saya tak guna OBS. Ah, ha, tapi mungkin kalau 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 perlu kita buat dia masa export tu kita boleh je export satu untuk MP4 untuk kita letak dekat YouTube, satu lagi untuk MKV untuk kita uh, apa? produce dekat dalam OBS. Boleh je. Ah. Ha. Okey kita pasal aspect ratio kan kat sini kenapa 16 by 9 kan ni adalah contoh-contoh uh, proportion untuk aspect ratio okey kalau nampak yang warna kuning atas tu adalah 4 by 3 yang warna merah bawah tu adalah 16 by 9 tapi kalau kita nak sekarang ni dah ada format baru tau 9 by 16 uh, kalau kamu perasan video MTV uh, Iman Troy okey dia ada dua version kan Ha, dia ada satu version 16 by 9, dia ada satu version lagi 9 by 16. Ha, khas untuk handphone lah. Kalau tu kalau kita ada tengah-tengah orang dia tak suka. Dia tak suka pusingkan handphone dia untuk tengok video. Dia suka tengok mendegak je macam tu. Ha, so video dia tak full lah kan. Ha, so kalau Iman Troy dia punya MTV tu dia boleh tengok full sebab dia ada ratio 9 by 16. Siapa nak tengok boleh ha, portrait orientation, yes. Ada portrait orientation ni dekat dalam uh, Iman Troy. Saya rasa ada ada beberapa production pun dah dah buat dah sebenarnya portrait orientation ni ataupun 9x16 ni ratio ni. Okey. Maksudnya kalau TV pun kalau kita tengok TV kat rumah tu, TV kat rumah tu kita kena kena, kena, kena pusingkan <laughs> baru dapat full kan. <laughs> ha. Kalau kita nak tengok dia 9x16 ataupun portrait orientation. Kalau tengok kat handphone tak ada masalah. Okey, kita boleh tengok uh, tegak gitu je kan. Okey. Uh, okay, ni adalah uh, proportion, height and weight untuk picture on screen. Okay, ni adalah dia punya size ataupun resolution. Ada missing word lah kat sini, tapi tak apa. Okay, uh, standard sampai yang 720 ni, ha... Uh, apa HD ready ah dulu dulu-dulu masa TV LED mula keluar dia ada HD ready kan. Ah okey ni adalah format 720. 1080 adalah format untuk ah full HD. 2 101440 P ni 2 2K okey dan 3840 2160 ni adalah format 4K lah. Okey kalau kita buat video 4K kita boleh gunakan ah uh, 3840 tapi kalau nak selamat saya rasa better pakai 1080 je 1080p Tapi kadang-kadang kita kena tengok juga keupayaan kita punya editing machine kita Atau laptop komputer kita Kalau kita rasa laptop kita berat untuk tampung 4K dan 8K punya editing Kita buat je 1080 saja. Sudah cukup memadai lah sekarang ni Okay Kenapa saya upload video HD kat FB tapi pecah? Setting apa kena adjust ya? Mohon pencerahan. Okey, ya, yang ya. ni saya kena study juga ya. ni. Okey, saya pun saya pernah export video dekat uh, Facebook tapi tak adalah pecah. Uh, nanti kalau saya dapat maklumat dia nanti saya share. Okey. Mungkin ada codec ke ataupun format yang kita kena ikut untuk siapa-siapa boleh sharing ke? Siapa-siapa ada pengalaman yang ada boleh sharing uh, untuk export video dalam FB macam mana apa codec yang kita kena gunakan. Okey, kadang-kadang kita tahu pasal codec juga. Ini adalah contoh frame per second, okey. Uh, kenapa dia 24, kenapa dia 48, kenapa dia 30 frame. Maksudnya dalam satu second tu dia ada 24 frame. Okey, saya rasa ni ramai yang dah tahu dah. Saya tengok uh, ramai dah tahu kenapa kita kena guna 25 frame per second. Okey paling kalau kita nak buat slow motion punya uh, biasa wedding kan wedding suka guna slow motion okey wedding punya videography okey suka guna slow motion mungkin dia boleh guna 60 frame per second kemudian edit dalam 24 atau 25 frame uh, punya sequence so dia boleh slow mo kan uh, at least 50% dia punya reduce 50% dia punya video so slow mo dia akan nampak lebih smooth Okey, berbanding kalau dia guna 24 frame, kemudian dia edit dalam 24 frame, kemudian dia slow mo kan, slow mo dia tak akan dapat smooth sebab dia punya frame tak cukup sebab dia dah dah dah, dah, dah apa extract frame tu kan, clip tu dia dah extract dah panjang kan. So dia punya frame dia tak cukup. Dia tak akan dapat smooth sangat. Okey. Okey, kalau kita nak buat slow mo. Okey, ni contoh video camera format lah. Okey eh uh, video uh, Bila kita nak export nanti kita kena tahu sama ada kita nak mp4, avi, mov, flv atau MV ataupun mkv tadi. Okey, saya tak masukkan mkv. Uh, so yang saya cadangkan kat sini yang biasa saya gunakan okey dan saya rasa ramai orang gunakan. Okey, mp4 dan video codec dia h.264. Betul tak? Ada tak yang guna format ni? Ataupun dia guna lain. Dia guna MPEG-2 ke HEVC ke kan. Ha, banyak guna yang ni lah. MP4 dan H.264. Cuba try guna format ni. Kalau yang tak pernah guna lah. Okay. Okay. Macam saya cakap pagi tadi. Saya akan share basic camera work juga. Saya sebenarnya nak kejar juga masa. Saya takut nanti saya tak sempat nak ajar editing kan. Okay. Basic camera work ni. Kita ada composition, movement, shot dan juga angle yang kita kena tahu lah untuk buat uh, basic camera composition tapi saya tak share semua saya share benda-benda yang saya rasa penting menarik dan saya nak orang apply benda tu okey antaranya yang popular sekali adalah rule of third okey biasanya kalau cameraman memang fahamlah rule of third ni apa dia okey biasanya kalau dalam satu frame tu dia ada bahagikan kepada dua garisan menegak dan dua garisan melintang dan subjek tu mesti berada di garisan yang bersilang Okey, kalau kita nampak kat sini ada empat garisan bersilang kan. Uh, antara dua garisan menegak dan dua garisan uh, melintang tu, dia ada empat poin yang bersilang. Okey, kat situ biasa kita akan letakkan, kita punya subjek berada dekat kawasan tu. Kita tak letak subjek tu berada kat tengah-tengah. Sebab apa? Okey, kalau kita buat drama contohnya, semua subjek kat tengah aje bosan. Betul tak? Semua subjek ni kat tengah, ni kat tengah, ni kat tengah, ni kat tengah. Ni kat tengah. So dia macam bosan, tak ada kreativiti. Ha. Uh, at least kalau kita buat shoot, misalnya kita nak shoot dua orang tengah berbual. Satu orang dia lebih kepada belah kiri. Satu orang lagi dia lebih kepada belah kanan. So bila dia tukar-tukar shot, dia masih lagi selesa untuk kita tengok. Dan kita boleh uh, apa bandingkan dua orang tu. Kalau dua-dua kat tengah, kan, silap-silap kita tak perasan bila masa tukar orang. Bila masa tukar shot. Uh, okay? Uh, so Asalnya rule of third ni adalah untuk bagi kreativiti dalam kita punya uh, komposisi tu. Okey, rule of third. Okey, dia ada dua garisan bersilang dan dua garisan eh dua garisan melintang dan dua garisan menegak dan subjek akan berada di, di di kawasan dua garisan yang bersilang. Okey. Uh, fahamlah ayat saya tu eh. Okey, Ini adalah rule of third. Uh, fotografi pun belajar ni juga, rule of third juga. Okey kemudian balancing element ni antara contohlah kalau rule of third je apply tapi tak ada balancing pun mungkin tak berapa menarik kadang, kadang kita kena apply yang balancing juga kat sini dia apply rule of third dan juga ada balancing maksudnya ada belah kanan ada juga yang belah kiri so nampak benda tu balance Okay, balancing elements ni untuk camera composition eh kemudian leading lines kalau kita nampak kita tengok video ni kita akan pandang daripada atas ke bawah tapi kita akan ikut follow pada jalan tu. Ni kita panggil leading lines lah. Kalau kalau kamera kamera angle lah ambil ni biasa dia akan tilt down, okey. Dan kita akan follow line tu. So dia nampak lebih kreatif lah shot ni. Okey. Symmetry and pattern. macam saya cakap tadi, walaupun rule of third, Kadang-kadang kita boleh juga apply dia untuk dia letak di tengah-tengah. Kita ambil konsep simetri. Maksudnya kiri dan kanan dia sama. Uh, biasa simetri ni orang biasa suka guna untuk ambil gambar building. Okay, building ataupun uh, monument. Dia nak ambil, uh, nak fokuskan audience dekat bangunan tu. Okay, dia akan ambil simetri. Tapi kalau nak fokuskan audience dekat kawasan tu, dia akan ambil rule of third. Okay, kebiasaannya macam tu lah. Okay viewpoint ni macam sudut pandang lah. Kita nampak ada karakter kat bawah tu. Kemudian sudut pandang dia adalah yang kat depan. Okay. Kat depan dia, ke arah laut tu. Kita ada sudut pandang, viewpoint. Okay. Ah, ha, ni antara yang popular juga. Depth of field. Okay, depth of field ni uh, memang kena guna kamera macam DSLR, mirrorless. Kalau handycam saya rasa boleh juga buat that of feel Tapi uh, limit, limit sikit lah untuk, untuk handycam kan uh, Untuk untuk apa action cam lagi dah tak boleh uh, Sebab tu ramai videographer atau videomaker Suka guna mirrorless dan DSLR Dengan lens, prime lens ke kan, zoom lens ke So dia boleh hasilkan image yang lebih nampak uh, kreatif Nama pun video kreatif content kan. Uh, so, kita nak image-image atau visual-visual yang dihasilkan tu pun nampak kreatif. Kita ada depth of field. Okay, maksudnya, uh, dalam depth of field tu dia ada foreground dan background dan juga subjek. Okay, macam yang gambar rajah belah kiri ni, yang ada bunga warna purple tu. Saya pun tak pasti bunga apa. Dia ada foreground bunga tu juga. Okay, background pun bunga tu juga dengan ada pokok-pokok belakang dia. Dan subjeknya berada kat tengah-tengah sama juga dengan yang karakter perempuan ni juga. Okey, yang belah kanan ni nampak foreground tu ada sikit daun kan. Kat bawah dia tu ada daun. Okey, dan kat belakang dia tu pun ada lalang-lalang dan background pokok yang blur. Okey, maksudnya dia tak fokus kat situ, dia fokus dekat tengah-tengah. Okey. Ni kita panggil depth of field lah. Okey, depth of field ni kalau dapat lens yang bagus uh, macam prime lens kan, memang memang cantiknya lah. Okey, depth of field yang boleh dihasilkan. Ada kat sini Share Depth Lens. Eh? Oh, Okey. Okey. Kemudian macam mana Depth of Field ni dihasilkan adalah macam mana kita nak uh, setting kita punya focus point tu dengan menggunakan kita punya focus pula lah. Okey. Kita akan gunakan kita punya focus pula untuk settingkan focus, titik fokus kita berada kat mana. Okey. Barulah kita dapat uh, Depth of Field tu. Okey. Okey. Kalau guna phone, guna phone, sekarang phone dah ada portrait mode kan. Ha, portrait mode ni lebih kurang macam depth of field jugalah. Sebab apa? Uh, portrait mode tu wujud sebab depth of field lah sebenarnya. Portrait mode kan. Ah uh, maksudnya keliling dia blur kan. Dia tengah-tengah seorang yang sharp. Ah uh, tu macam depth of field lah. Okay, tapi sebenarnya dia pakai dua lens yang berbeza. Satu lens fokus dekat subjek satu lens lagi blurkan semua. Okay, dia blurkan semua sebenarnya. Sebab tu kadang-kadang cropping dia kalau yang awal-awal punya phone generasi yang buat portrait mode ni cropping dia tak cantik. Saya pakai iPhone 7 Plus saya pun cropping dia tak cantik sangat. Okay, kadang-kadang nampak ada bocor-bocor dekat cropping uh, badan orang tu lah. Uh, tapi kalau yang latest punya iPhone saya tengok oh dah smooth lah. Okay, latest punya iPhone. Handphone lain pun samalah. Okay, saya tak... Uh, nak bias kepada satu jenama saja kan. Okay. Uh, handphone lain pun sama. Sekarang ni belum belum ber. Oppo pun kamera dah semakin bagus. Samsung pun kamera dah semakin bagus. Huawei lagi lah kan. Antara yang meletup dengan punya kamera dia kan. Okay. Kedan Dan kemudian basic camera work. Ha, uh, ni benda yang bersifat teknikal lah. Okay. Kamera. Pergerakan kamera. Kamera yang nombor satu tu kita panggil kamera tu sama ada dia dolly in atau dolly out. Dolly in ni maksudnya kamera tu bergerak ke depan. Dia bukan gunakan zoom eh. Kita tak gunakan zoom ataupun fokus pula, zoom pula tu kita tak gunakan. Zoom pula pula. Okey, zoom setting tu uh, apa? Kita tak kita tak gunakan. Okey, kita gerakkan kamera ke depan. Okey. Biasanya ni memerlukan dolly, dolly tripod lah. Okey, kalau profesional, tapi kalau tak profesional, saya boleh cadangkan pakai kerusi todak pun boleh. Okey. Tahu kan kursi todak kan? Ha, kita letak kamera kat kursi todak tu, kita tolak lah kamera tu ke depan. Tarik kamera tu ke belakang. Boleh juga sebab dia beroda kan? Yang penting uh, permukaan lantai tu rata. Ha, kalau lantai apa lantai tu berlekuk-lekuk, uh, teruklah kamera juga. Kan? Okay? Yeah. okay. Ha, biasa kalau production besar, dia bukan ada dolly tripod je, dia, dia ada yang ada trackingnya tu. Okay? Yang ada track. Dia ada track ke depan, dia ada macam rail ke tapi punya track tu. Okey, dia track ke belakang. Okay. Kemudian yang atas ni, uh, yang nombor dua pula. Nombor dua pula, dia kamera tu ke atas dan kamera tu ke bawah. Okey, uh, kita panggil dia... Uh, saya tak pasti, move up, move down ke? Saya tak ingatlah yang ni. Teal up kan? Teal up, teal down, yang nombor lima. Nombor lima tu adalah teal up dan teal down. Uh, yoning eh? Okey, yoning. Okey, tilt up till down ni yang nombor 5. Maksudnya dia tilt dia ke atas dan ke bawah tapi dia punya paksi kamera tu tak berubah. Ah ha, tu baru tilt up dan tilt down. Okey, nombor 3 tu move left dan move right lah. Okey, nombor 4 tu baru panning. Ah ha, dia jangan confuse eh antara nombor 3 dengan nombor 4. Nampak macam sama result dia tapi sebenarnya lain. Result dia berbeza. Okey, kalau ikut macam kita punya pandangan mata kita, kita tahu dia sebelah kiri ke kanan, itu adalah panning sama dengan nombor empat tu. Maksudnya paksi kamera tu tak berubah. Tapi kedudukan uh, lens dia tu yang menghadap uh, point lens tu dia berubah. Okay. Maksudnya nombor empat tu baru panning. Okay. Nombor enam tu roll. Roll left dengan roll right. Okay. bukan B-roll eh. nak cakap B-roll pun boleh lah. Tapi dia roll left dengan roll right. Jangan banyak ada isu B-roll kan. Eh. B-roll. Okay. Ni basic camera movement yang kita boleh try apply dekat kita punya kreatif video content kita. Okey, kemudian camera shot macam tadi, kalau kita nak buat shot list, kita kena ada tahu camera shot. Apa camera shot yang kita boleh buat? macam ni ada extreme long shot, kita ada long shot, medium long shot. Benda ni sebenarnya banyak. Ni saya tunjuk ni sikit je. Okey, ya, kalau kita tengok ada establish, tadi ada yang share kat saya kan. Ada yang share dekat dalam group uh, POV, bird eye view, worm eye view, dutch angle, banyak. Sebenarnya kamu boleh Google dan cari je jenis-jenis type of shot yang ada dalam kamera. Memang dia macam library lah. Macam dia macam index yang banyak. Okey, kita boleh apply tapi benda ni tak ada limitation sebenarnya. Kita boleh je Uh, dalam dunia kata orang tu videographer ataupun video making ni selagi audien boleh terima selagi tu kita boleh buat ha. selagi audien boleh terima selagi tu kita boleh buat tak ada benda yang salah okey yang penting audien can accept kalau kita nak buat camera shake kan contohnya kan handheld camera selagi audien boleh tengok dan tak pening uh, selagi tu boleh <laughs> tapi bila audien tengok pening, kita pun tengok pening, ah ha, tak boleh lah. Jangan buat okay? Dia tak ada Kata orang tu Dia tak ada uh, Peraturan yang mesti kena ikut Kadang-kadang uh, kita ni, ni panduan je Panduan supaya kita lebih mudah Tapi kita boleh je nak Kreativiti tu creativity tu tak ada batasan Kita boleh je buat kreativiti Kreativiti kita Tapi selagi audien boleh terima Audien nampak okey Dia tak pening ha, uh, So boleh terima lah boleh teruskan. Uh, okay. Extreme close up, big close up. Okay close up. Okey, yang ni pula adalah camera angle. Okey, camera angle ni berbeza dengan shot. Kadang ada orang confuse juga antara camera shot dengan camera angle. Ha, macam high angle, medium close up. Ha. Eye level, okey. Yang tengah-tengah tu eye level, okey. Dia tulis eye kan. Saya rasa level tu dia terpadam pula. Okey, low angle, worm eye view dan bird eye view. Biasa kalau high angle dengan low angle ni dia ada peranan dia dalam Uh, bahasa filem lah high angle ni kalau shoot dia, kita shoot high angle biasanya dia membawa maksud bahawa karakter tu sedang dalam keadaan down ataupun dia sedang berjumpa dengan orang yang lebih berkuasa daripada dia dia dalam keadaan yang lemah okay high angle sebab kita, kalau kita ambil high angle karakter tu berada di bawah betul tak? okay so karakter tu berada dalam keadaan yang lemah dari dari segi bahasa filem lah kalau kita nak belajar pasal bahasa filem ni kan okey karakter tu berada dalam keadaan lemah kalau kita ambil low angle karakter tu dia dalam posisi yang power lah kuat ataupun dia sedang menguasai sesuatu kita panggil dia sebagai low angle okey Uh, banyak bahasa-bahasa filem yang saya rasa saya boleh kongsikan. Contohnya kalau seseorang tu nak bergerak daripada nak pergi kan. Dia nak pergi. Word dia nak pergi. Okey bukan nak balik. Dia ada dua kan. Kalau nak pergi sama ada pergi sekolah ke, pergi masjid ke, pergi kedai ke, pergi disko ke, nak pergi. Kalau dia nak pergi, dia akan bergerak daripada kiri ke kanan. Okey. Dia punya framing dia kita akan buat dia bergerak daripada kiri ke kanan. Maksudnya dia nak pergi. Tapi kalau dia nak balik, maksudnya dia balik kerja, nak balik rumah kan. Ataupun nak balik ke tempat asal yang dia pernah pergi sebelum ni. Dia akan, uh, dari segi bahasa filemnya biasanya, sinematografer dia akan buat karakter tu. Ataupun subjek tu bergerak daripada kanan ke kiri. Okey. Sama juga dengan watak antagonis dan protagonis. Okey, dalam bahasa filem lah. Okey, antagonis dan protagonis. Protagonis ni watak yang baik, hero. Antagonis ni watak yang jahat. Okay, biasa protagonis ni akan berada di belah kiri. Antagonis ni dia akan muncul first frame dia dia akan berada di belah kanan. Ha, uh, perasan tak cerita uh, Avengers? Perang yang last tu, Avengers Endgame, perang yang last tu. Avengers berada kat mana? Dan tentera apa? Thanos berada kat mana? Okey, Avengers berada di belah kiri kan. Tentera Thanos berada di belah kanan. Okey, tu contohlah antagonis dan protagonis. Okey, itu bahasa-bahasa filem. <laughs> Nak terkencing saya tak tahu lah apa. Okey, saya pun uh, tak adalah tahu semua benda tapi saya boleh share apa yang saya tahu lah. Okey, kalau kita tengok Avengers tu nampak betul. Uh, Okey, Avengers berada belah kiri dan Thanos berada belah kanan. Dan kebanyakan shot Thanos semua belah kanan. Kebanyakan shot Avengers punya karakter, kebanyakannya belah kiri. Tapi tak semestinya lah, tapi kebanyakannya. Okey, belah kanan dan belah kiri. Okey, saya nak share satu lagi video. In camera transition. Menarik video ni sebenarnya. Saya dah beberapa kali dah share dekat uh, masa saya bagi ceramah ke, talk ke. Saya share in camera transition. Yang mana mobile videographer ataupun kreatif video content ni boleh apply teknik ni lah. Mana tahu kalau kamu pun mungkin dah tengok. Okey, kat YouTube dah popular dah video ni. Okey, tapi yang belum tengok tu bolehlah tengok kan sekarang ni. Okey, saya share. Macam mana dia hasilkan uh, video dengan menggunakan teknik kamera sebenarnya. Okay. Movement kamera ataupun kedudukan kamera tu jadi satu transition untuk dia punya next shot dia. Okay. Dan dia nampak lebih kreatif lah. Okay. So, teknik dia pun dah popular dah sebenarnya. Ramai orang pakai. Okay. Even filmmaker, filmmaking pun banyak yang pakai transition ni. Okay. In camera eh. Okay. Hmm. Ah, dah sampai pun part video editing. Kita ada lebih kurang sejam lagi. Okay sempat lah ni insyaAllah. Okey. Ni editing system dan ni edit system dan saya akan cuba gunakan software uh, KineMaster untuk kita buat uh, kita punya editing lah daripada Zerolah uh, zero lah. Okey. Dan sambil tu, okay, saya sebenarnya kena gunakan handphone. So, saya tak dapat nak tengok chat nanti ni. Okay. Uh, tapi tak apa Kalau apa-apa ada chat Boleh je tanya saya Tanya kat situ Kalau saya sempat tengok Nanti saya akan uh, Tengok lah Okay Tapi sebab saya nak guna KineMaster ni Saya akan guna phone uh, Chat ni pun dekat phone saya uh, So nanti Mungkin saya tak dapat Tengok chat lah uh, <tuh> Tak apa Saya cuba je Nanti kalau ada apa-apa Nanti saya akan tengok-tengok Sambil-sambil saya chat Saya saya buat uh, KineMaster tu Kita boleh Kita boleh chat jugalah Saya boleh tengok-tengok chat Okay saya akan habis slide saya sampai sini je sebenarnya sebab saya nak buat praktikal untuk editing. Okey, saya akan sharing saya punya screen. Sekejap eh, saya cuba sharing saya punya screen sekarang. Saya guna Kita pakai ini okay. Screen Recording, okay. Okey, okey. Oh, saya akan cuba bagi full screen saya punya phone. Uh. Okey, saya akan mulakan dengan apps Kina Master. Sekejap eh, dia tak full screen lagi. Uh. Dia tak full screen. Sekejap. mungkin sebab saya... Okey. Okay, dah on dah. Ha, kita nampak full screen tu. Nampak kan? Okay, so saya akan buka apps Kinemaster. <coughs> okay, saya bagi sedikit introduction lah Kinemaster. Okay. Uh, ni Kinemaster ni dia ada uh, advertisement ni macam iklan dia lah kalau kita nak tambah-tambah uh, add-on lagi benda yang lebih menarik. Okay, tapi kita pakai yang basic je untuk sesi pembelajaran kali ni. Okay, kita tekan continue to app tu yang belah kanan atas tu ada continue to app uh, Kinemaster. Okay, siapa-siapa yang dah ready boleh ready terus. Okay, siapa-siapa yang tak ada Kinemaster mungkin boleh try uh, apa guna Resolve nanti ataupun uh, later kamu boleh cuba untuk download lagi sekali lah. Okay. Okay. Saya dah tekan continue, to app. Haa, dia ada... Haa, uh, saya punya ni ada lagging sikit. Haa, uh, tapi audio saya okey lah kan. Saya rasa saya punya screen mirror ni yang ada lagging sikit. Okey, ni contoh video-video yang saya dah buat sebelum ni. Ada beberapa lah, tak banyak pun kan. Nama tu berarti okay. kan. Yang saya dah buat sebelum ni. Okey. Haa, uh, ada yang saya bagi nama, dia tak bagi nama. Tapi saya ke kita lah. kena bagi nama lah. Sebab saya buat ni bukan untuk job, ha? Untuk suka-suka je. Okey, sebenarnya... sebenarnya Haa, uh, okey. tu yang ada untitled. Kedai India. Kan? Ni video ring, ngaji anak ring, saya pun ada. Ring, okay. Ring. Ha, saya guna Kina Master yeah. je senang. Untuk It's hantar dekat cikgu player. dia kan. Okay. Dekat sini ada subscribe now. Kalau tengok subscribe now ni. Okay. Untuk Kina Master boleh bayar secara untuk tahunan. RM97. Okay. Ataupun RM16. RM16.90. Tadi saya cakap RM19 kan. Okay. RM16.90 sebulan. Tapi... Kalau nasihat saya lah, kalau yang tak nak guna untuk tempoh yang berpanjangan, kita kena setkan dekat dalam kita punya reminder untuk kita unsubscribe. Ha, jangan kita tak tekan unsubscribe kadang-kadang kalau kita tak tekan unsubscribe nanti dia akan sentiasa potonglah kita punya duit setiap bulan RM6.90 RM6.90. Okey kalau kita memang guna tak apa. Okey tapi kalau kita kadang, kadang bulan tu kita tak guna langsung ha, so rugilah. Kan? Okey. So kita jangan lupa ha, ni bila-bila masa je kita boleh subscribe balik dan unsubscribe balik. Okey. Lepas sebulan kita unsubscribe Sebelum sehari, sebelum habis sebulan tu kita unsubscribe Biasa tips saya buat macam tu lah Kadang-kadang ada apps-apps yang Kena langgan dalam masa bulan-bulan tu Saya set reminder saya untuk Tarikh bila saya kena unsubscribe dia Supaya saya Tak rugilah kan, kita tak rugi kan Duit tu berharga kan <laughs> Okay So sekarang ni kita akan pergi Kepada setting dulu Kita tengok, kita berkenalan dulu dengan software ni ke okay, abaikan saya punya skrin ni dia memang kadang-kadang macam tu dia kadang full kadang, kadang dia dia dapat ni bukan half ni quarter eh. uh. setting okay? setting uh, my information saya rasa tak ada benda just register nama macam ni saya dah register nama saya uh, saya ada subscribe sebelum ni yang ni saya tak subscribe okey uh, about kinemaster kalau kita nak tahu pasal kinemaster okay? Uh, kemudian IOS setting ni kalau kita phone lah Nak settingkan IOS dia Supaya dia support audio, kamera Semualah, kamera, mikrofon Okay, dan dia boleh access Kat saya punya media Contohnya, uh, music saya dia boleh access Dan juga foto saya dia boleh access Sebab kadang-kadang kita dah Record video, video tu ada dalam foto Kalau dalam iPhone Dia dalam foto, kalau Android pun sama kan Lebih kurang dalam galeri, so kita kena bagi dia Access barulah kita boleh uh, add video yang kita ada tu ke dalam uh, kita punya KineMaster. Okay? Kita buka balik KineMaster ni. Okay, penting eh. Okay. Kemudian uh, asset store. Uh, ni yang menarik ni. Asset store. Okay, asset store ni banyak tapi kita kena subscribe. Okay, kita boleh je download. Ada yang boleh download terus. Okay, macam ni kan asset store ni spiral saya cuba masukkan eh. Effects spiral ni. Okay, dia boleh dapat efek yang macam ni lah. Ha, nampak kan Spiral Tapi ha, Terpulang lah Kadang-kadang ada orang Cerita rasa berbeza kan ha, Setiap orang Ada taste masing-masing Okey Kadang-kadang ha, Dia tak suka Kadang-kadang dia suka Contohnya yang paling best Sekarang ni ha, Macam glitch ni lah Glitch ni macam menarik kan ha, Ni Okey Saya cuba buka Glitch ni macam mana Dia punya Efek dia Okey ni glitch Okey Okey, siapa-siapa yang masih tengah nak buka tu pun boleh terus buka je. Saya nak bagi introduction dulu, pengenalan sikit tentang Kinemaster, ada macam-macam lagi yang awak boleh explore. Saya tak akan explore sepenuhnya sebab saya rasa nanti buang masa. Okey, kita boleh explore sendirilah. Okey, ni dari segi transition. Transition ni pun banyak, uh, saya rasa yang ni kena subscribe. Okey, transition transition yang kena subscribe. Okey, contoh transition ni, cuba tengok. Uh, Okey. Uh, menarik kan? Ha. Uh. Okay. ni transition. Banyak lagi transition yang menarik dalam KineMaster ni. Okey. Kemudian kalau graphics ni, okey, kalau kita nak buat video ala-ala okey, snowflake ni cuba tengok macam mana. Saya tunjukkan sikit. Hmm, dia macam transition juga. Okey, dia transition lah. Okey, transition tapi kalau ni lebih kepada mood Christmas lah. Okey. Uh. dan biasanya kalau uh, dia macam plug-in kan. Okay, dia tak boleh nak customise sangat lah. Sebab dia nama pun mobile mobile editing. Dia kurang fungsi untuk customisation. Biasa kita boleh tukar gambar je. Okay. Uh, music pun. Okay, dia ada banyak music. Kita boleh download music-music ni. Dan masukkan dalam kita punya library kita. Okay, dia ada library dia. Okay. Tengok sini music dia ni. Eh. Ghost. Saya cuba playback. Oi. Oi. Apa jadi speaker saya? Okey. Ataupun akustik. Kadang-kadang kita nak cari. Kita, editor ni kadang-kadang. Oh, speaker saya tak apa, -apa elok lah. Ha, tak apalah, okey dah ni. Editor ni kadang-kadang dia ambil masa sampai satu hari untuk pilih lagu je. Kadang-kadang lah. Okay? Tapi kalau dia dah dapat lagu yang dia suka tu, ha, dia edit dia cepat je sebab dia dah dapat mood dia kan. Uh, saya pun suka, saya pun jenis editor yang suka edit ikut rentak lagu Okay bila kita dah dapat lagu yang kita nak tu uh, Memang cepat je lah proses editing tu sebab kita cut by lagu tu By music, lagi-lagi kalau kita nak buat vlog Ataupun travel punya video kan Yang mana kita main shoot je Okay shoot sini, shoot sana, shoot sana, shoot sana, shoot sana kan Yang bukan drama lah, drama kita kena plan betul-betul Okay kalau macam vlog Mungkin kita akan shoot Sambil-sambil jalan kita shoot Tapi kat mana kita nak potong Kita tak tahu kat mana kita nak potong Okay uh, Mungkin kita kena guna Kita punya um, Apa tu uh, Musik lagu tu Rentak lagu tu Dia terputus pula uh, Siaran dia terputus okay, Saya sambungkan baik semula okay. Sorry eh banyak cakap pula. Okay. Saya buka balik semula. Okay. Ni ada contoh-contoh library lagu yang ada. Memang banyak sebenarnya. Ha, berbaloi juga sebenarnya. Install KineMaster ni. Okay. Memang banyak lagu-lagu dia. Hip Hop. Holiday. Okay. Ataupun kita nak letak sound effects. Ha, library lagu sound effects dia pun banyak. Okay. Banyak betul. Car selection. Okay. Kereta. Cartoon. Okay. Macam kalau kita nak buat benda-benda yang nampak. Uh, content creator sekarang pun banyak guna uh, apa uh, sound sound effect macam ni kan macam orang ketawa voice ni ok uh. ataupun ni yang popular lah wow ni saya rasa popular uh. wow kan Okay, dia ada banyak wow kat situ. So boleh pilih mana satu. Nanti kita edit lah. Okay, ataupun kita boleh tengok ni. Graphics. Okay. Apa contoh grafik yang ada ni? Okay, dia dah ambil lah. Okay. <Syukur> ha, transition ni. Popular ni. So kita just masukkan kita punya gambar dan kita boleh add transition ni. Guna <Syukur> dia. okay so tak ada masa kalau kita nak explore semua ni habis masa kat explore aje kan dan dia boleh juga ada font juga boleh download mana ada apps editing yang ada boleh download fonts kan biasa title lah title macam macam motion graphic title tu ada tapi fonts tu tak ada yang ni dia ada font Korean pun ada Tengok sini Korean pun ada Korean ada Japanese ada Arabic pun ada Tulisan-tulisan uh, fonts dia uh, Saya rasa tak pernah saya jumpa lagi video editing software yang boleh Yang ada aplikasi fonts <laughs> Okay uh, Thailand pun ada uh, okay. Vietnam pun ada Vietnam? Sama je oh, Vietnam eh okay. Thailand, Vietnam. Okey, uh, ni image lah, image tu. Dan kita boleh gunakan Sebab tu dia tak banyak pilihan mungkin image tu okay? Sebab kita lagi bebas guna <coughs> Google je Kita google je image yang kita nak ni kita boleh jadikan sebagai Kita punya background video kita <coughs> okay To accept lah uh, Follow ni uh, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook Okay Kita akan create new Okay Ni aspect ratio Kita dah belajar tadi uh, Okay Okay Lambat sikit Okay <coughs> Ni aspect ratio Kita dah belajar tadi aspect ratio Dia ada Banyak aspect ratio yang Yang dia dah ada lah kat sini Kita tak boleh nak customize sangat Okay 16 by 9 ada 9 by 16 portrait pun ada Okay One by one pun ada. Biasa one by one ni macam content untuk Instagram saya rasa. Okay. Instagram guna one by one. <coughs> ataupun four by three ni pun. Uh, Snyder lah. Okay. Snyder style. Eh? Kan? Four by three. Okay. Foto display sama ada kita nak photo to fit ataupun fill. Saya cadangkan baik better guna fit lah. Jangan guna fill. Sebab apa? Kita takut proportion gambar tu lari. Okay. Uh, Okay, fit. Tapi saya rasa yang ni pun dia proportional tak lari. Tapi dia cuba full kan. Tapi mungkin kita akan ada missing gambar lah. Dekat atas dengan bawah tu mungkin ada missing gambar. Okay, proportional tak lari. Tapi missing gambar tu mungkin akan berlaku. Dan photo duration ni, tak apa kita letak je 10. Sebab kalau kita letak image, dia akan automatic 10 second. Tapi kita boleh je customkan lagi. Nak pendekkan lagi boleh, nak panjangkan pun boleh. Okay. Import project ni saya tak pernah guna lagi. Beta eh. Okay, so saya pilih 16 by 9 sebab footage yang saya share sebelum ni uh, semuanya memang 16 by 9 lah. Okay, semua cuma dia bukan full HD. Saya rasa saya bagi yang HD ready 720. Okay, sebab saya tak nak dia berat. Kan. Okay, biasa dia akan ada pilihan ni. Select more photos ataupun keep current selection. Kalau sebelum ni image ataupun visual yang kamu nak cari tu tak ada, kamu boleh select more photos. So dia akan pergi dekat kita punya galeri album kita. Okay. Galeri atau album kat mana kita simpan footage tu tadi. Okay. Kita boleh cari balik. Uh, saya biasa gunakan nah, ni macam ni kan footage saya ni. Dia biasa yang dah kita dah ready download, biasa dia akan ada tick ni. Okay, tick tick ni maksudnya kita dah ready dah download dalam kita punya uh, phone, dalam kita punya Kinemaster lah. Kita dah ready dah insert dalam kita punya Kinemaster. So dia akan ada tick tick blue tick ni semua ni. Okay. Maksudnya dia dah ready dalam kita punya kinah master. So kalau kita disable kan dia tak akan ada. So better kita kena tick balik supaya image-image yang kita ni memang akan ada. Walaupun image tu saya perasan walaupun image tu dah lama kan. Maksudnya dalam gerai kita dah jauh dah. Misalnya bulan satu hari tu punya image tapi kita ada tick dia. Dan kita tak antik lagi. Dan dia akan ada juga. Dia still akan ada. Okay. Selagi kita tak antik dia akan setiasa ada lah. Okey. Ha, ni kena master. Okey. Saya dah ambil 1, 2, 3, 4, 5. Banyak footage sebenarnya. Tapi uh, kita punya editing duration dia tak panjang. Okey. Jangan risau. Yang kita dah pastikan semua ni Kemudian baru kita tekan done. Okey. Ini adalah interface dia. Okay, sekejap. Dia lambat sikit. <laughs> dekat mirror ni lambat sikit. Dekat phone saya dah keluar dah. Dekat mirror lambat sikit. Hmm. Okey, ni adalah interface untuk uh, layout untuk KineMaster. Basic dia. Okay. Uh, ni ada button setting ni. Yang bentuk gear ni adalah button setting. Kita boleh setting audio auto master volume. Biasanya saya tak setting auto. Okay. Uh, fade in. Kat sini project master volume. 100%. Okay. Biar dia 100%. Sebab nanti kita boleh je. Okay. Sorry, dia lambat dekat screen. Uh, okay. Auto master volume ni kita boleh je on ataupun off kan. Kalau on tu dia akan auto lah. Uh, tapi kita boleh je kan dia. Okay. Kalau kita off kan dia takkan kita boleh setting sama ada kita buka-buka je dia 45%. Haa. Uh, ataupun 50%. Sorry eh. Saya punya mirror ni dia, dia lagging sikit. Ha, uh, Tu dia dah keluar dah. Okay. 45% kita boleh-boleh setting project master volume tu. Ataupun kita boleh. Hmm. Um, kata orang tu. Haa. Uh, biar dia 100% lah. Kalau saya, saya biar, biar 100%. Okay, kat sini ada fade in. Okay. Fade in project, fade in audio dengan fade out audio. Bawah tu. Kita boleh customkan juga. Sama ada, kalau kita letak audio, otomatik dia akan ada. Kalau kita enablekan dia, okay, ni. Auto fade in, fade out ni. Kalau kita enablekan dia, otomatik setiap audio yang masuk, dia akan ada fade in, fade out. Okay, biasanya dia akan ambil yang first clip lah. First clip fade in dan uh, untuk fade out tu untuk last clip. Dia bukannya setiap clip tu mesti fade in, fade out, fade in, fade out. Nanti orang hmm. dengar pun pening kan. Okay, biasa dia akan ambil yang first clip. Okay, clip yang pertama belah kiri sekali dan clip yang terakhir belah kanan sekali yang akan ada auto fade out. Okay, yang ni kalau kita nak enable kan pun saya rasa tak ada masalah. Sama juga dengan video. Okay. Kalau kita tengok video, sekejap video dah lambat sikit dia tak keluar ni. Okay, ah video ni pun dia ada audio video fade in dengan video fade out. Boleh je kita nak enablekan, tapi jangan lama lamalah lah. Tapi kalau kita nak bagi dia panjang sikit fade in pun boleh. Tapi biasanya fade in fade out ni memang penting untuk permulaan video dan juga pengairan video ni. Biasanya normally transition dia adalah fade in fade out. Sebab tu kalau kita tengok dalam skrip, okay, basic format skrip, okay, walaupun format skrip tak rigid macam saya cakap tadi, tapi basic format skrip, first sekali adalah fade in. Perkataan, perkataan pertama yang kita akan type adalah fade in, menandakan cerita tu sedang bermula. Kemudian perkataan terakhir yang kita akan type adalah fade out, menandakan cerita tu telah tamat. Okay, fade in dan fade out. Untuk editing. Haa. Uh, Okay, editing ni macam yang kita setting awal-awal tadi. Photo duration berapa standard dia? 10 second dan photo display mode dia fit, fill atau random. Biasa saya pakai fit lah. Okay. Sebab tak ada masalah kita boleh adjust lagi sebenarnya size dia. Scale dan juga duration tu kita boleh adjust kemudian juga. Okay. Ha. Saya ada masa lebih kurang setengah jam lebih lagi untuk edit ni. Okay. Kat mana file-file video saya tadi? File-file video saya tadi berada dekat media. Dan saya boleh tengok dekat dalam all. Okey. Ini adalah file-file video saya tadi. Okey. Dekat media dan dekat all. Okey. Saya tengok kat ni tak nampak eh. Dekat screen mirror ni tak nampak image tu. Okey. Pelik juga. Dia nampak nombor je kan. Ha. Tapi dekat saya punya phone nampak screen image tu. Okey. Tak apa. Saya... Uh... Foto tak ada. Oh, nampak, nampak, nampak. Dia lambat sikit. All. Dia lambat sikit. Sekejap uh, eh. Foto ni gambar lah. Gambar yang kita dah masukkan, dia akan masuk. Okey, nampak kan? Okey, dia ada gambar dah. So, sekarang ni kita akan buat uh, editing. Dengan menggunakan KineMaster. So, saya akan pilih... Uh, uh, saya akan pilih Uh, footage yang pertama. Okay, interview yang pertama. Saya rasa yang ni. Saya tengok dulu dialog dia apa. Okay, kita boleh preview. Oh, dia dah terpilih semua ni saya rasa. Sekejap. Boleh je kita uh, redo dia. Uh, undo. Undo. terpilih lagi. Video all. Okey, saya pilih satu video saja. Okey. Saya tekan add. Okey, saya dengar dulu video ni. Oh, ni yang dah edit ni saya rasa ni sebab tu dia 55 frame. Okey. Saya akan saya takkan ambil yang ni sebab ni yang dah edit, saya dah export dah sebelum ni. Saya akan ambil yang 13 second punya video. Okey, saya akan ambil 13 second punya video. Okey, dah masukkan 13 second. Okey, saya akan dengar 13 second ni dia cakap apa. Okey, saya kuatkan saya punya volume. Okey, yang saya akan nak playback dia, saya kena tekan right dulu. Kemudian kita boleh playback dekat sini. Dekat belah kanan ni ada button playback. okay yang ni bukan first clip kita okey uh, saya rasa saya perlu buang dia saya ambil lagi uh, saya rasa yang yang 18 second ni yang betul okey uh, dia panjang sikit saya dah pilih yang betul kemudian saya akan tekan right saya akan play back dulu Okey, saya tengok balik yang tadi tu saya rasa bukan yang ni jugalah. Uh, tadi saya ambil yang mana? Yang 18 second kan? Nah, sekarang saya ambil yang 16 second. Okey, saya rewind dulu. Yang saya tekan playback. Okey betul-betul. Okey ni klip dia yang betul. Kemudian saya kena, saya akan buat trimming ya. Saya akan buat trimming. Saya akan pilih, siapa-siapa okay, yang dah try pun boleh ambil a klip yang durasi dia uh, 16 second. Okey untuk klip yang pertama ambil klip yang durasi dia 16 second. Kemudian uh, boleh dengar baik-baik masa awal-awal tu dia ada cakap Uh, masa ni kita dengar director sedang bercakap dengan dia. Eh. Uh. so jangan ambil yang part yang director cakap lah. Kita so. kena ambil part yang first dialogue dia cakap. Okay. Okay. Lagi elok kita ambil selepas dia cakap so tu. Okay. Kadang-kadang kita boleh tengok uh, dia punya. Kalau biasa kalau saya guna editing. Saya suka kalau software editing, saya suka tengok wave dia. Tapi yang ni kita tak boleh view wave dia. Kecuali kalau kita kena uh, extract audio, kita boleh tengok wave. Tapi bila kita extract audio, kita ada uh, kekangan untuk cut dia. Okay. Untuk cut dia akan ada masalah. So, better jangan extract audio. Kita just cari ikut uh, dia punya mulut dia. Okay. Kita baca dia punya lip sync dia. Lips dia. So, ni. So... Ini okay, baru dia start cakap. Okay, kita nak potong. Maksudnya sekarang playhead kita berada kat tengah-tengah. Okay, ataupun tempat yang kita nak in point kita punya cutting point tu. Okay, playhead kita sekarang berada dekat in point kita. So, saya akan tekan clip ni. Kemudian dia akan keluar function kat sebelah kanan. Okay, saya akan pergi tekan trim and split. Okay, dalam trim... Oh, transition end after 50 minutes. Sorry eh, sorry dia end pula apa, saya cuba connect balik semula. Dia memang automatic. Uh, screen. Start broadcast balik. Uh, saya rasa dia agak lambat lah. Saya guna software lain aja untuk untuk mirror kan. Okay, saya akan guna EasyCast. Saya try pakai EasyCast. Oke. Okay. Ah ha, saya rasa boleh ikut ke okay, easy cast. Yang ni saya kena stopkan dia. Stop broadcast easy cast. Start broadcast. Okey eh. Ada technical sikit. Easy cast. Start book. can QR code to connect jap eh Okey, sekejap saya cuba saya cuba ambil cepat yang mungkin. Dia dah pakai wifi yang sama Tapi dia tak dapat detect lagi Sekejap Saya tengok balik Kalau ada saya terlepas pandang apa-apa Wifi yang sama Dan easycast iPhone and iPad Download no, App Store Saya cuba pakai yang tadi balik, Elgato tu. Tadi dia bagi limitation sampai 15 minit je, saya boleh uh, mirror. Okey. Saya dapat. Ah, ha, saya pakai air gato balik semua ni dapat balik. Okey. So nanti kalau 15 minit kita terpotong balik. Saya akan ataupun dia cut balik. Saya akan connect balik lah. Okey. So jangan risau kain masa tadi lagi. Okey. Cuma yang ni saya rasa saya dah ha, uh, delete. Okey. So macam mana saya nak buat split screen tadi. Ataupun uh, split clip tadi. Okey. Ataupun kita buat proses streaming eh. Saya akan ambil part yang dia cakap. Okey. Kemudian saya akan klik clip tu. Kemudian saya akan tekan trim and split. Dan sekarang ni saya nak buang yang yang belah kiri. Saya nak biar stay yang belah kanan. So saya akan pilih option yang atas sekali tu. Okey, trim to left of playhead. Okey. so dia akan buang kat situ. So kemudian saya akan view lagi. Okay, sampai dia cakap possible tu. Saya, saya akan cut sampai cakap shoot the real world. Okey. Okey, okay, saya dah stop kat sini. So sekarang ni saya akan buat proses yang sama macam tadi. Okey. Saya akan pilih trim and split, tapi kali ni saya akan pilih option yang kedua. Okey, trim right to playhead. Maksudnya dia akan buang right to of playhead tu dia akan buang. Okey, saya akan buat. So saya dah dapat in dan out yang saya nak dekat dalam sinilah. Okey, kemudian saya akan pergi kepada um, next punya video. Okey, kemudian saya akan masukkan sikit saya ambil yang ni. Okey, saya akan masukkan sikit. Yang ni saya tak perlu nak tengok sangat, saya just ikut uh, berapa duration yang saya nak. Saya ambil yang kapal terbang ya. Eh yang duration dia 4 second tu. Okey yang ni. Okey. Kemudian saya boleh tengok. Saya nak ambil sekejap je. Okey sampai sini cukup. Okey, saya akan tekan clip tadi tu. Trim and split right to preheat. Saya buang. Okey. Okey, kemudian saya akan ambil lagi Hmm, video yang ni pula. Okey, yang ni pula. Okey, ni dah masuk ah. Ha? Okey, ni proses dia berbeza kalau kita edit pakai non linear editing system dekat komputer lah. Komputer kita boleh set in out drag, set in out drag. Kan, yang ni kita kena masuk satu-satu. Okey, tapi tak apa. Kalau kita buat short clip je tak ada masalah. Kalau nak buat satu uh, 10 minit memang jenuh jugaklah tapi boleh je sebenarnya. Okey. Yang ni saya akan pilih in point dia dekat sini Okay Saya klik clip tu Saya buang dia punya left of playhead Okay kemudian saya nak biar kata bang tu jalan Lintas dan hilang Out of frame Kemudian saya akan pilih trim right of playhead Okay saya dah pilih apa yang saya nak So basically kalau kita buat uh, benda yang tak ada dialog Okay kita akan gunakan uh, duration yang lebih kurang sama je macam tengok eh klip ni dengan klip ni duration dia lebih kurang sama. Okey. Ah kita nampak pun dah tahu kan duration dia lebih sama. tak tak mesti kena tepat. Okey. Nampak pun okey. Okey biasanya kadang, kadang kalau ikut beat kita akan pakai beat yang 1 2 3 4 1 2 3 4 kan. Ah tu paling lamalah clip tu boleh bertahan. Okey dekat dalam kita min timeline. Okey kemudian saya akan ambil lagi video lain. Okey, saya tak tengok lagi chat ni eh. Apa dah kurang bising dekat dalam chat tu. Okey, lepas video kapal terbang ni, saya akan ambil yang kapal terbang yang ni pula. Oh, saya silap. Ya, saya undo sebab saya punya playhead tadi berada kat tempat lain. Okey, patutnya dia kena berada kat ujung sini. Saya ambil video kapal terbang yang ni pula. Ah, uh, okay, betul. Okey. So tadi kapal terbang ni dia out frame kan. Dia masuk out frame. Kemudian yang ni dia in frame saya kena tengok mana kau terbang tu in frame. Ah, ha, kat sini dia in frame. So nak lagi nampak smooth sikit transition dia, saya akan letak kat sini. Click, trim, trim of playhead. Okay. Nanti saya akan tengok aja lagi. Biasa bila saya dah habis rough edit ni saya akan saya akan tengok saya punya kita punya chat jap. Apa yang kamu nak tanya? Okey. Ha, macam tu lah Allah. KFC dekat dekat nak buka ni kan. Okey. Satu bang masuk. Okey. Okay, kita ambil lebih kurang sama ada punya duration dia. Clip, trim, right. Okey, mudah je kan? Ha, dia baru 16 second. Ha, baru 16 second. Kemudian hmm, saya tengok dekat dalam media tadi juga Kita buat rough edit dulu. Rough cut edit. Okey. Uh, saya rasa saya dah kena ambil uh, next punya uh, talking. Okey, dialog. Saya akan ambil yang 13 second ni pula. Okey, apa yang saya boleh ambil kat sini? Okay, sampai movie tu yang put. Okey, saya nak ambil kat sini. Okey, kat sini. Okey, saya ambil sikit je. Okey, tak sepatutnya kita ambil semua eh. Ha, ambil sikit je. Okey, kalau ambil semua nanti panjang sangat kita punya ni. Okey, saya ambil ni. Saya nak buang yang selepas dia. Trim head. Okey, saya tengok balik awal tu. In point saya betul tak betul? Okey, saya rasa dia terlalu... Okey, saya ambil sikit je. Okay, playhead Dia terus snap Okay, kita tengok Okay Really important Okay, ayat really important tu tak dengar jelas kan Saya kena besarkan sikit Saya guna dua jari saya okay, Untuk besarkan sikit Saya klik klip tu Kemudian saya akan dragkan klip tu ke depan sikit ni. Saya tekan lama-lama. nampak kan? Saya boleh dragkan sikit klip tu supaya dia ayat the more important tu biar sampai habis. Okey, tengah balik. Okey, dia lagi sikit lagi. Saya tarik lagi sikit lagi. Okey. Ah kena klik lama-lama sikit betul baru kita tarik. Okey. lagi sikit lah saya rasa Masih lagi terlalu Okey Okey okay. okay, really important. Nampak kan? Okay. Kemudian uh, apa yang kita perlu buat selepas tu adalah kita akan masukkan lagi insert shot lagi. Okay. Ataupun kita panggil dia sebagai B-roll lah. Biro lain lagi, kita akan masukkan biro lain lagi, biro kapal terbang ni pula. Cuba. Okey. Dia macam trailer kan. dialog-dialog sikit, short insert shot sikit. Okey, saya nak ambil daripada sini saya punya in point. Trim playhead dia. Kemudian dia jalan ni. Ini sebab saya zoom. Okey, baru saya nampak gambaran dia sikit. Okey, dia nak take off. Saya akan matikan dia kat sini. Trim to right of playhead. Okey, kemudian saya akan ambil lagi footage insert ataupun b-roll. Uh, saya akan ambil yang ni pula. Ah, yang ni. Okey. Nanti kita akan masukkan music. Okay, ni saya akan ambil daripada start daripada sini lah, sini. Okay, in point kita pilih sendiri lah kan? Okay, in point. Pastu out point tu kalau boleh ikut duration yang sama dengan clip sebelumnya. Okay, cukup Dari Sikit Okay, kemudian kita ambil ni, kita buat trim right to play hit. Okay. Oh, dia tak nampak eh dekat skrin? Sorry, sorry, sorry. Ah, tu dah. Saya terlalu kusyuk mengedit tak nampak dekat skrin. Jap, saya cuba restart balik screen sharing saya. Mana apps tadi tu? game capture ok kemudian saya akan pergi screen link start broadcast ok, lepas ni saya kena buat second hand phone ni rasanya untuk tengok chat patutnya tadi saya buat second hand phone kan boleh tengok chat Ni saya tak boleh tengok chat Saya tak tahu kalau kamu semua Lost ke apa kan Okay Oh boleh tengok hmm. Sekejap lagi Okay ni yang dah saya edit lah Kita boleh tengok preview kejap Apa yang saya dah edit Okay, sampai situ je saya edit tadi. Okey, saya nak offkan notification eh. Banyak pula keluar. Notification kejap. Uh, mana? Saya dah on dah ni. Privacy. Dia keluar juga. Okey, tak apa. Okey, kejap eh. Oh dia tak keluar lagi dah. Saya tekan try stop jap, lepas tu saya sambung balik. Okey, sorry eh, sorry eh. Ha. Okey. Harap dia okey. Okey. Sama balik kini master. Okey, kita cuba buat secepat. Okey. Kemudian saya akan ambil lagi dialog yang ni pula, yang last ni pula. Okey, saya akan ambil klip dia sikit dekat ujung tak saya. Cuba dengar dulu apa dia cakap. Okay dia cakap macam lebih kurang sama kan tapi tak apa kita ambil je mana-mana kita nak belajar editing kan everything uh, it, Okay, everything is real tu last kat word dia. Yeah. Everything is real. It was okay, kat sini je. Okay, sampai situ everything is real. Ni ayat terakhir dia eh. Okey kita akan trim right off playhead. Okey so ni footage yang kita ambil lah. Eh? Tapi tak semestinya kalau kamu edit kamu akan ikut betul-betul uh, exactly macam yang saya buat. Okey kamu boleh je ikut kreativiti kamu. Kamu nak buat mana kapal mana masuk dulu ke kapal mana keluar dulu pun tak kisah. Okey ikut kreativiti diri kita diri, diri, diri sendirilah. Okey saya dah tunjukkan macam mana proses kita nak edit saja. Okey, kemudian saya akan nak masukkan lagi uh, klip yang terakhir yang lahlah -lah sikit lah. Okey, uh, dia ada insert lagi. Saya akan masukkan yang ni. Okey, time lapse saya. Okey, siu, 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 siu. Okey, habis kat situ je. Okey, kemudian saya akan trim right of the head. Tadi saya ada lupa nak masukkan klip eh. Ha, kita boleh je masukkan insert clip lain. Okay, contohnya macam dekat sini patutnya ada satu klip yang uh, saya nak pergi ke ujung klip ni. Senang je sebenarnya. Okay. Antara between klip ni saya kena klik yang belah kiri bawah ni. Okay, saya boleh pergi ke setiap ujung-ujung klip. -ujung okay. So saya nak masukkan dekat yang klip ni. Selepas uh, ni. Okay. Selepas yang dekat atas laut tu. Okay saya nak masukkan klip yang tambahan baru. Okey, saya akan pergi balik ke all dan saya akan masukkan yang malam punya ni. Okey. Okey, dia akan terus drag. Okey, kau tengok balik. Okey. Akan terus drag dan kita akan ambil duration pun lebih kurang sama dengan klip tu. Okey, so kat sini dia habis trim playhead Okey. Right trim to right of playhead. Saya dah ambil dah. Okey, kemudian saya dah masukkan ni dan last sekali saya akan masukkan video dia punya ni. Ah, tak apa. Jap, saya salah. Sorry. Saya kena pergi kat ujung klip tu. Okey. Yang saya masukkan video yang last saya nak masukkan lah. Saya akan ambil yang end credit dia. Okey, end credit. Sudah so end credit dah. Okey. Ni kita punya rough edit. Ha, saya nak tengok kejap uh, chatting. Okey. Ha. Hmm. TikTok tadi kena buat video rasa tak tertung geng tadi kau tengok cameraman tu macam mana dulu ya. Okey. Nampak abdominus. <laughs> abdominus ni nampak eh. Tentang-tentang wow, dah dekat nak buka dah ni Eh tak adalah dekat sangat 3, 4, 5 jauh lagi Okay, konflik We end dengan kat kotak sesuai ke Okay, rasa semua Okay, for free use Yeah, Skin Master untuk free Supaya berteruk Okay, tak apa-tak apa, tak apa. Uh, Saya rasa ada recording So, kamu boleh download recording tu Mungkin boleh minta dengan penganjur Recording yang full version ke Okay, kita tengok last lah Senang kuruh kamera setting tu Okay, betul freeze screen freeze betul betul tadi saya dia, macam lost connect saya punya apa screen sharing tu freeze freeze okey sorry sorry saya tak nampak tadi organize archive video yang kita shoot sebab bila kita record video file name dia panjang contoh DCSS0023 sebenarnya kita boleh je saya rasa kita boleh set dekat kamera kita kita nak dia file name dia macam mana berapa aksara dia punya nombor tapi tak semua kamera boleh lah okey Uh, cuma lagi satu cadangan saya, kalau kita nak organize lagi bagus, kita jangan ubah clip name dia. Okay, tapi kita susun dalam folder-folder yang tertentu. Contoh untuk day one punya shooting, kita susun dalam day one punya. Dalam day one tu ada berapa scene kita shooting. Okay, ada Contoh ada day one tu ada tiga scene. So dalam day one punya folder, ada tiga lagi folder untuk scene. Okay, lepas tu baru kita letak folder-folder tu. So clip-clip tu dia tak akan override nanti. Saya tahu kalau dia ada nama mungkin dia akan override. Tapi kalau kita nak ubah clip name tu saya saya galakkan janganlah. Okey sebab uh, dia kira macam identity clip tu sendiri sebenarnya. Okey. Okey sempat edit 20 minit. Okey. Ni recording. Okey okey. Insya-Allah. Okey. Uh, so sekarang ni ada lagi lebih kurang 10 minit kita akan buat online. Uh, online ni tak payah trim dah. Okay, so kita akan masukkan lagu, okay lagu, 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 lagu. Saya akan masukkan dekat dalam, uh, bukan kat sini lagu, lagu dekat audio, okay audio. Lagu ni sebenarnya saya dah share dulu sebelum ni, okay kamu boleh tengok. Bila kita dah import lagu dia dia akan masuk dalam internal, okay internal, uh, final music untuk background, okay saya akan masukkan. Sebelum lagu saya nak masukkan voice over dulu. Okey, voice over tu patut ada kat sini. Okey, saya akan masukkan voice over. HF voice over. Okey, saya tekan add. Dia akan masuk voice over untuk lagu. Okey. Kemudian, yes, okey, kalau kita nak manipulate lagu ni, Okay, manipulate voice over ni lagi pun boleh. Kita boleh apply reverb. Kemudian saya suka apply studio je dah cukup dah sebenarnya. Tapi kalau kita nak gempak sikit mungkin boleh try bedroom ke, okay, cave ke kan. Nak nampak lagi gempak sikit lah. Okay. Tu kalau kita nak apply voice over. Kemudian kita nak apply music background. Okay, music background ataupun kita nak apply music dekat sini dulu. Uh, jet landing, slow reverb, swoosh. Okay, kat sini saya nak apply swoosh tu. Sekejap. Yang ni saya rasa dia kena lagi elok dia dekat end credit. Okay, saya nak dragkan klip ni pergi ke end credit. Macam tu saya, cara saya drag. Saya klik lama-lama kemudian saya dragkan dia pakai jari. Okey, kemudian saya nak whoosh tu. Okey, effect whoosh tu dekat sini. Okey, saya cubalah eh. Effect whoosh. Oh, okey, salah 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 audio. Saya tunjukkan satu je. Okey. Tekan add dia tak banyak pun ni. Eh. Ha. Okay, nampak kan tu kan? Ha, dia kalau boleh kalau ikutkan semua tu kita kena buat wush. Okey. Jam wush wush and wush. Okey. Okey. Ha. so ada dua tiga wush lah. Tapi cara dia proses dia macam tadi juga sama aje. So kalau kita nak buat lagi wush lain, kat sini pun mungkin ada wush lagi audio. Hmm. Whoosh lagi. Uh, macam tu lah cara dia Kita pendekkan sikit tak nak nampak panjang-panjang Okay Okay Tengok balik semula Okay Okay uh, Saya rasa Resolve saya tak sempat nak tunjuk Tapi saya akan tunjuk ni uh, Tunjuk yang ni sampai habislah Okay so kita akan masukkan music background pula audio music background saya tak nak masuk awal-awal saya nak masuk dekat sini tengah-tengah lagu okey okey so saya akan pilih music final music dah ada okey terus letak Okey. Kita dengar kan bunyi muzik ni terlalu kuat. Okey, kita boleh kurangkan kekuatan muzik ni. Kita pergi dekat mixer yang kita kurangkan daripada 100 tu mungkin ke a 50. Sebab sepatutnya dalam audio kita punya audio kita ada arrangement muzik lah, arrangement audio lah. Dialog, muzik dan juga sound effects. Dan antara dialog muzik dan sound effect ni Prioriti ataupun yang paling perlu paling kuat adalah dialog okay. So saya kurangkan muzik okay. Tengok nanti dengar jelas tak? Okay. Masih lagi muzik ni kuat So saya akan slowkan muzik ni mixer lagi kalau auto volume tak nak saya pilih 40 39% oh, perlahan tu okey kita cuba dengar sesuai tak sesuai Okey. Eh, eh, saya ter minimize pula. Saya nak full screen tadi. Ah, okay okey. Okey, uh, so kalau kita nak letak title lah, ujung depan sekali kan, kita nak letak title, kita boleh type text, macam mana nak letak title, layer, kemudian text, saya nak buat age of airplane, age of uh, airplane. Dia bukan aeroplane kan Dia airplane Sekejap Saya double confirm balik Dia airplane ke aeroplane Age of airplane ha, Betul Age of airplane kini okay, title saya Yang saya nak letak ada image sebelum ni Saya gunakan layer Saya ambil media barangkali bukan, bukan media ha, Layer saya ambil ha, Effects Tak nak media media all apa ada oh ni yang tadi media uh, videos okey saya letak gambar uh, angkasa ni okay, saya nak letak media media ni dekat sebelum untuk background title saya sekejap lama Oh, dia tak boleh. Okay, okay Cancel, cancel, cancel. Okay. okay saya buang dulu. Uh, saya patut masukkan dekat... Sekejap, eh. media video saya ambil yang ni pun boleh ah baru dia masuk kat sebelah sana tadi dia tak masuk dekat sana kan ah so saya akan pendekkan dia sikit sebab dia terlalu panjang sangat okey dan saya akan letak teks ni kat sini. Saya akan tunjuk macam mana kita nak buat. Oh, transmission end. Sekejap eh. Dah nak habis ni end pula. Sekejap, sekejap saya sambung balik. Okey, sekejap eh. Saya reeling balik. Stop. Saya nak finishkan ni je. Sekejap je. Okey. Okey. So sekarang ni kita akan letak title kita kat sini. Age of Airplane. Lepas tu kita boleh tukar dia punya font. Okey ni font yang saya download sikit ya. Saya guna work well dan juga saya boleh apply transition eh ataupun in animation saya pilih fade duration oke okay, kemudian out transition pun saya pilih fade juga untuk tulisan ni so tulisan ni dia akan ada fade in dan masuk okey nampak kan okey Sebenarnya dia smooth je Dekat dalam saya punya phone dia smooth Tapi mungkin sebab saya mirror Ataupun sharing screen ni Dia jadi dia ada lag sikit lah ha. Okay, ngam. Ya, habis. Okey, kemudian kalau saya dah puas hati, sebenarnya saya tak puas hati. Tapi saya terpaksa berpuas hati sebab masa dah cukup. Okey, saya akan export. Kita akan export video ni. Kita akan pergi ke uh, button yang belah kanan sekali tu, atas. Okey, kat sini kita boleh pilih format apa kita nak di-export. Okey, biasanya kalau format video tu uh, besar, kita boleh export rendah. Tapi kalau rendah, jangan export besar lah. Berangan orang kata. Okey, so kita pilih 25 pel. 24 sinema pel lah. Macam saya cakap tadi kan, high quality dan kita export dia. Okey, ni skip je lah. Kita tak nak bayar. Dan dia ada proses dia, dia export sekejap je ni. Ha. Okay Okey dia ada kat sebelah sini, sebelah kanan ni. Kita boleh tekan button share sama ada nak share dalam kita punya uh, handphone terus ataupun kita boleh bagi kat kawan-kawan kita. Kita boleh playback kat sini. Okey, ni playback full screen lah. Nampak kan ada KineMaster Master punya watermark kat situ. Atas tu. Okey, tu tak boleh buat lah. Sebab kita tak langgan yang premium kan, kalau kita langgan yang premium watermark tu takkan ada ha, ni bila dah export nampak lebih smooth lagi best kalau kita sempat buat subtitle ni sebenarnya National Geography. Siap satu trailer National Geography. Okey, itu saja. Uh, saya minta maaf lah kalau ada apa-apa kekurangan. Okey, saya cuba buat yang terbaik. Okey, tapi kalau ada kekurangan tu saya minta maaf lah. Okey, uh, minta halalkan dan saya rasa sampai sini saja kita punya slot. Uh, saya harap segala ilmu yang saya beri itu kalau boleh kita sharing sharingkanlah dengan orang lain ke ataupun dapat digunakan dengan manfaat ya. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum.